كده تحت بيس بيكرز بتاع هايني كده من لما يعني اصلي فابريك سيارة وتقول ما فوت تتمكن ان الله لو فات سيدي انا كنا كده انا بدي غطي قوم لو غطي jadi kalau you owner selepas subuh kita buat selang sari. So kalau you terlepas hari ni, kenapa tak buat besok? Besok kita nak target untuk hari Senin orang banyak berpuasa, kita bagi orang makan buka puasa esok. So hari Senin ramai orang puasa dan jom kita berkongsi rezeki. InsyaAllah saya doakan semua yang ni dia sama tak mau nak tengok. Coklat ni saya tak berapa suka kan. Saya tak pernah try lah. Saya memang bukan hati coklat. So siapa yang nak try ni. Ini maksudnya. Allahumma Allah. Terima kasih. Assalamualaikum.